Okay. This call is now being recorded. Okay. Ya okay. Assalamualaikum, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Okey, pagi ni kita akan teruskan sesi yang kedua iaitu hala tujuh selepas SPM untuk murid kelas 5 Intan lima mutiara um, dan lima nilap sesi dua puluh dua puluh. Okey. Um, boleh dengar soal cikgu? Okey. Uh, sebelum kita memulakan program pagi ini, kita mulakan dengan bacaan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Malik ya umidin iya kena abdu iya kena sta'in ihdina sirata mustaqim sirata an'am ta'alihim wa lalatubi alihim wa lalatubi bersyukur kita pada pagi ini kerana masih diberi peluang untuk berjumpa walaupun secara Google Meet untuk taklimat hala tujuh SPM yang kamu sedang isi sekarang iaitu Uh, pengisian UPU, matrikulasi dan IPG. Okey, uh, secara tidak membuang masa, saya akan menjemput Cikgu Adila dulu uh, ke? kita akan menjemput Cikgu Adila untuk sesi taklimat matrikulasi. dengan segala hormatnya, Cikgu mempersilakan. persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, dan selamat pagi kepada semua anak anda kursus uh, batch tingkatan 5 tahun 2020. Boleh dengar suara cikgu? Boleh. Okey. Uh, terima kasih atas respon. Okay, jadi cikgu akan teruskan dengan uh, pembentangan program matrikulasi Uh, sebelum tu semoga semua yang berada di sana, di sana, di rumah aa, Dalam keadaan yang mm. sihat, walafiat, ceria dan bahagia Dah habis SPM kan? So sekarang kita akan lihat pula lah Apa yang anda boleh mohon Kita pergi ke aa, program matrikulasi terlebih dahulu Ada yang berminat ke nak masuk matrikulasi? Ada Ada eh? Okay So First screen one Eh, tak share screen lagi. Terima kasih. Baiklah, okey. Program matrikulasi. Keistimewaan. Kita pergi ke keistimewaan program matrikulasi. Okey, kita kenal apa itu program matrikulasi? Tak kenal maka tak cinta. Ia merupakan laluan pantas ke universiti iaitu mod pengajian selama satu tahun saja. Sekiranya sebelum ini, pengajian di matrikulasi ada dua mod, satu dua tahun dan satu satu tahun. Tapi pada tahun ini, mod dia hanya ada satu tahun pengajian. Kemudian yuran pengajian ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan. Anda masuk uh, matrikulasi, anda hanya daftar yuran pendaftaran. Anda hanya bayar yuran pendaftaran bernilai RM400 lebih. Okay. Selebihnya yuran pengajian ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan. Pengiktirafan universiti antarabangsa, antaranya di UK, Australia dan New Zealand. Okay. Keistimewaan program matrikulasi. Kemudahan penginapan percuma Bantuan sehari hidup pelajar RM250 sebulan Kepada pelajar yang layak Dan laluan kerjaya ke perkhidmatan awam Okay so kalau anda nak minta kerja dalam government sector Anda boleh menggunakan sijil uh, program matrikulasi Okay ini merupakan pengiktirafan sijil matrikulasi uh, Di mana surat perkeliling telah dikeluarkan pada tahun 2016 Sijil uh, matrikulasi Uh, grade setara dengan STPM yang ambil selama 2 tahun Dan diploma selama 3 tahun So gaji dia setara dengan grade 29 uh, Jadi kalau anda mohon kerja dalam sektor awam Anda boleh bermula dengan grade 29 Okay Ini merupakan universiti-universiti di -universiti luar negara Yang mengiktiraf sijil matrikulasi di Malaysia uh, Maksud dia iktiraf ialah anda boleh sambung pengajian Ha, di universiti-universiti yang terterun lah sebab dia ikhtiraf kan ha, Kalau anda cemerlang, result bagus ha, So anda ada peluang untuk keluar negara Contohnya di UK, Australia, New Zealand Baiklah di kolej matrikulasi ada 3 jurusan besar yang ditawarkan Iaitu sains, kejuruteraan dan Perakaunan. Di bawah jurusan sains ada lagi sains hayat, fizikal, komputer Aa, dan anda boleh bacalah seperti yang berada di skrin. Jurusan sains ya. Di bawah sains hayat ada aa, subjek yang anda belajar matematik, kimia, fizik dan biologi. Ah bawah sains fizikal anda tak belajar bio, anda akan belajar computer science. Di bawah Mereka sains komputer anda saya tak saya ambil fizik, anda ambil bio dan Buk computer science. Untuk setiap jurusan sains, anda wajib mengambil subjek matematik. Uh, matematik ya. Okey, jurusan kejuruteraan di bawah jurusan kejuruteraan ada empat jurusan ha, uh, sub dia okey iaitu asas awam elektrik dan elektronik serta mekanikal. Uh. Jadi anda pelajar SPP anda wajib uh, anda kalau minat kejuruteraan anda boleh pilih kejuruteraan asas. Okey anda akan belajar matematik, kimia, fizik dan basic engineering. Jurusan perakaunan. Perakaunan ada dua iaitu perakaunan dan perakaunan profesional. Perakaunan profesional ni aa, dipanggil juga sebagai CP Pro. Okay. Perakaunan profesional ni dia sediakan anda aa, untuk mendapat sijil uh, ACCA. Uh, sekiranya anda mendapat Uh, pointer 3.5 ke atas anda akan sambung pengajian seterusnya di UITM okay, Sehinggalah so sehingga anda mendapat sijil ACCA sijil sebagai uh, accountant professional right? ini ialah kursus wajib yang anda akan ambil di kolej matrikulasi tak kira apa pun jurusan sains hayat ke sains fizikal ke Uh, per ke ini ialah kursus wajib semua orang akan ambil iaitu bahasa Inggeris pengajian amatrikulasi, co-curriculum dan pendidikan Islam atau moral, right? Ini syarat am kemasukan iaitu umur tidak melebihi 20 tahun semasa permohonan mestilah warga negara Malaysia dan pemohon mestilah calon SPM tahun semasa. Sekiranya anda nak memohon matrikulasi pada tahun depan tak layak sebab mesti mohon tahun semasa. Okay. This is the minimum requirement requirement for each uh, course uh, jurusan sains contohnya uh, semua C minimum yang penting matematik wajib B okey kejuruteraan pun sama matematik mesti B jurusan perakaunan uh, dia agak rendah sikitlah minimum requirement dia dan jurusan perakaunan profesional bahasa inggeris A minus uh, a lulus sejarah dan sekurang-kurangnya grade A dalam 3 mata pelajaran. ah, ha, so syarat dia lebih tough lah sebab anda akan menjadi accountant professional. Okay so this is the basic uh, requirement, this is the minimum requirement ah, uh, seperti slide tadi. Okay. Di Malaysia ada 15 buah kolej matrikulasi termasuk di Sabah dan Sarawak. Okay, di Sabah kolej matrikulasi Labuan, di Sarawak kolej matrikulasi Sarawak. Okay, mengikut uh, taklimat dari pegawai matrikulasi, Kolej uh, akan cuba meletakkan pelajar Di negeri mana pelajar itu duduk Contohnya kalau duduk di Kedah Akan letak di Matrix Kedah Tapi bagi pelajar di Selangor Pelajar di Selangor sangat ramai Jadi Kolej Matrikulasi Selangor Tak dapat menampung uh, uh, Bilangan pelajar yang ramai Jadi pelajar dari Selangor Sekiranya di KMS ni penuh Mungkin akan ditempatkan di Kolej uh, yang uh, berdekatan Di negeri berdekatan seperti KMNS Aa, Negeri Sembilan seperti di Kolej Matriculasi Melaka aa, dan sebagainya. Hmm, yeah. Kelantan pun sama, okay. Hmm, ramai, alright. This is the Kolej Matriculasi Penyelokasi KMM, nama singkatan dia lah. kalau orang kata dari mana? KMM. Oh, Kolej Matriculasi Melaka. Dekat Masjid Tanah Melaka. Aa, ada lima belas kan? Okay. Okay, prosedur permohonan, permohonan ke matriculasi melalui http uh, selama sebulan bermula 15 Mac sampai 15 April okey untuk masuk ke kolej matriculasi tiada temuduga kecuali bagi kursus uh, jurusan perakaunan JP Pro uh, uh, perakaunan profesional tadi okey wala bagaimanapun uh, interview dia bukanlah dia tanya benda yang di luar uh, bidang Uh, di luar bidang sangat dia mungkin akan tanya ujian aptitude yang berkaitan dengan personaliti kamu sesuai tak untuk ambil course JP Pro bagaimana kecenderungan kamu dan sebagainya okay, so jangan terlalu risau untuk menghadiri temuduga nanti penempatan jurusan sains akan ditawarkan di semua kolej kecuali kolej kejuruteraan jadi di Malaysia ni ada tiga saja kolej kejuruteraan yang ada tiga saja kolej yang menempatkan jurusan kejuruteraan iaitu KMKK, KMPJ dan KMKPH right? JP Pro hanya ada di satu college matriculasi iaitu di KMS. Okey, ini ialah infrastruktur yang ada di college matriculasi. Uh, dia bukanlah semata-mata bangunan belajar saja, ah uh, dia macam pusat juga, uh, ada macam-macam kan, ada surau, uh, ada minimart untuk anda beli barang keperluan, ada mesin ATM, right? Ada pusat pelajar, ada kafe, ada asrama pelajar padang bola sepak, ni pusat sumber. So uh, daripada pengalaman cikgu sebagai pelajar matriculasi sebelum ni uh, sementara gap masa contohnya kelas habis pukul 10, kelas lain start pukul 12. So cikgu punya asrama tu jauh. Uh, kita akan lepak dululah di pusat sumber contohnya buat uh, tutorial ataupun di kafe uh, makan dulu kan dengan kawan-kawan. Okay so ini ialah uh, di pejabat ruang santai. Okay ni di bilik perbincangan ni di TY okay, kene kemudahan sukan yang ada bangunan asrama makmal sains komputer one stop center makmal sains kafe perpustakaan dan bangunan tutor okey aktiviti pelajar ha dia ada banyak macam-macam aktiviti bukan semata-mata belajar saja dia ada juga sambutan hari raya program keagamaan program khatam al-Quran okay, pilihan raya pun ada di mana setiap pelajar wajib turun mengundi Uh, sekarang mungkin dah mengundi secara uh, online kot cikgu, cikgu pun tak pasti Okay, so ni larian uh, Ni PDP di Dewan Kuliah Right, so nanti bila anda masuk Kolej matriculasi janganlah panggil Di depan ini cikgu, panggil puan atau Puan, ya, yeah? uh, sebab anda Sudah berada di Kolej matriculasi Ni di kursus kepimpinan Contohnya mungkin masa minggu Pertama anda masuk mereka akan jemput atau panggil contohnya pelajar daripada UTM ha, kan so satu bas akan datang buat program khusus kepimpinan bersama pelajar baru matriculasi atau contoh pengalaman cikgu dulu lah okay, ni pelantikan JPP ha, seperti anda di KUSES ada pelantikan BADA, NPP, PRS yes, dan sebagainya lah okay, ni di lab, ni di dinner Dina ni pengalaman seperti anda uh, organize uh, majlis hari guru Andalah yang uh, decorate dewan, andalah yang arrange makanan, persediaan dan segala-galanya anda Pensyarah hanya memberi bimbingan dan memberi markah pada anda, okey Kemudian Okay, let's start Okay, fasiliti sukan dan riadah uh, Selain daripada belajar Okay, ada juga uh, fasiliti untuk anda beriadah bersama rakan-rakan Okay ini ni aktiviti pelajar. Ini hmm. Ni aktiviti PDP lah. Ini ni de dewan kuliah. So cikgu rasa ni gambar terkini sebab pelajar ni pakai face mask. Aa, maybe tahun lepas punya gambar. So ni di lab, ni ruang perbincangan atau di pusat sumber mungkin. Aktiviti kebudayaan dan kesenian juga ada. Aktiviti memanah pun ada. Bergantung pada kolej yang anda masuk lah. Okay. Ini pelajar SLTPPM Di universiti yang eh, ikhtiraf sejumlah kelas Seperti di Australian National University Auckland, Canterbury Okay, so sekian Terima kasih Ada sebarang persoalan Boleh ajukan di ruangan komen Atau boleh buka Mikrofon dan terus bertanya Ada soalan? Ada yang dah cuba untuk uh, apply matrikulasi? Ada yang berminat dengan uh, kursus a uh, perakaunan profesional, okey? Inilah apakah keistimewaan JP Pro, alright? JP Pro ialah Certificate Accountant iaitu Accountant uh, bertauliah pada umur 25 tahun. Anda akan menjadi Accountant bertauliah pada umur 25 tahun. Berbeza dengan sekiranya anda uh, tidak mengambil JP Pro. Sekiranya Kiranya anda tidak mengambil JP Pro, anda mungkin akan menjadi akauntan bertauliah pada umur 27 tahun. okey? Ini uh, ni laluan JP Pro SPM 18 tahun JP Pro uh, 19 tahun maksudnya tiga kertas ACCA anda akan ambil kemudian uh, anda akan sambung ACCA di UiTM okey uh, pada usia 22 tahun anda akan ambil uh, 11 kertas ACCA pengalaman kerja tambah lagi 3 tahun uh, so selepas pengalaman kerja 3 tahun anda akan mendapat pengiktirafan accountant profesional dan bertauliah. Okey, berbeza sekiranya anda tidak mengambil CP Pro. Contohnya anda ambil jurusan perakaunan saja pada usia 19 tahun. Jadi anda akan mengambil ijazah perakaunan selama 4 tahun. Anda akan dapat ijazah pada umur 23 tahun. Kemudian tambah lagi uh, pengalaman kerja dan peperiksaan profesional. Ya, yeah? peperiksaan profesional. Satu tambah 3 tahun. So jangkaan umur anda mendapat Accountant profesional pada usia 27 tahun. Selepas tamat JP Pro matriculasi tidak berminat untuk menyambung pengajian dalam bidang perekonomian. Boleh tak sambung pengajian dalam bidang lain? Okey. Raja balik masih boleh sambung pengajian di peringkat ijazah pertama dalam bidang selain perekonomian profesional seperti pengurusan ekonomi dan lain lain. Okay so sama je peluang walaupun katalah anda masuk GP pun anda tak dapat uh, uh, Markah atau GPA 3.5. Jadi GPA 3.5 anda masih boleh sambung pengajian di uh, Bidang lain seperti di pengurusan ekonomi dan lain-lain Ada soalan? Uh, cikgu kalau Kelayakan pelajaran tak lepas memang tak boleh masuk metrik ke? Kalau kelayakan pelajaran tak lepas, ya. Ha, sebab dia ada minimum requirement dia. Yang cikgu cakap tadi kan. What is the minimum requirement? Contohnya kalau jurusan sains fizikal tadi, ha, jurusan sains dia kena dapat uh, C. BM, BI, C. Kemis, Admat, Fizik atau Bio salah satu. C. Wajib lulus sejarah dan matematik mesti dapat B. Jadi kalau dia nak masuk jurusan sains di kolej matrikulasi, uh, dia kena menepati uh, minimum requirement yang telah dimaklumkan di sini lah. Okay. Yes, Adam? Boleh menjawab ke? Aisyah, Sofia, cikgu saya nak tanya pasal UPU. Kan ada markah merit. Okay, uh, UPU kita belum terangkan lagi. Sekarang baru matrikulasi. Jadi uh, untuk mohon matrikulasi, ini merupakan uh, laman web untuk anda mohon matrikulasi ya. http.matrikulasi.moe.gov.my uh, So di sini oh. ada klik capaian berikut untuk melihat video manual permohonan. Common error daftar kali pertama. Uh, ni error yang biasa, uh, calon dapat ya. Eh? maksudnya anda perlu gunakan caps lock iaitu huruf besar untuk mengisi angka giliran. Okey. Di sebelah kiri menu utama ada aa, maklumat program matrikulasi, permohonan dan sebagainya. Jadi anda boleh study dulu sebelum buat permohonan. Aa, untuk setakat tu ada persoalan ke? Kalau tak ada aa, sampai di sini saja taklimat matrikulasi. Okay, cikgu akan serahkan semula kepada cikgu Mazira. So, terima kasih kerana sudi mendengar. Selamat uh, memohon. Semoga anda berjaya dengan Cimala. Assalamualaikum. Okay terima, kasih cikgu Adila. okay, terima kasih cikgu Adila. Terima kasih cikgu Adila, kasih, cikgu Adila. atas uh, penerangan berkaitan matrikulasi. Ah uh, cikgu harap yang semua pelajar tingkat 5 sesi 2020 boleh mengisi matrikulasi uh, supaya kamu walaupun kamu tak minat isi saja sebab benda tu percuma dan uh, kalau kamu uh, tak dapat UPU pun kamu ada backup matrikulasi jangan macam anggap matrikulasi itu satu peluang yang biasa biasa je uh, maksudnya matrikulasi tu adalah peluang terbaik untuk murid SBP Isi dan um, 90% cikgu rasa semua layak Untuk isi matrikulasi Okey tanpa membuang masa Cikgu menjemput cikgu Alwani Untuk sesi yang seterusnya Iaitu sesi taklimat berkaitan UPU Dan cara mengira merit uh, Untuk uh, mengisi borang UPU Dengan segala hormatnya cikgu mempersilakan. Okey, terima kasih Cikgu Maizira. Ya, yeah. semua boleh dengar ya yeah? suara Cikgu? Dah tengah-tengah hari ni, dah pukul 12. Okey ke dah siap masak tengah hari kan? Sekarang ni masing-masing duduk rumah ya boleh memasak, boleh membantu ibu bapa di rumah kan? Okey tapi uh, kami unit bimbingan kaunseling ya mengambil kesempatan ni untuk memberi pencerahan ya pencerahan dan juga penjelasan ya berkaitan dengan metrik dan juga UPU. Okey dan cikgu rasa dah ada pun yang selesai mengisi borang UPU ya ataupun dalam Hmm, selesai semasa ya tengah mengisi, tengah berpindah-pindah, nak mengisi, nak masukkan maklumat. Ha, okay okey, itu adalah standard dia ya, standard dalam proses mengisi borang UPU dan juga borang matrikulasi. Ya, yeah, okey jadi aa, ha, kali ni ya, cikgu mengambil peluang dan kesempatan yang ada ni untuk cikgu berkongsi dengan kamu berkaitan dengan taklimat kemasukan ke ni ke apa institusi pengajian tinggi ya yeah. okey dah ada ke ya yeah. ha yang cikgu share dekat ni paparan ni dah ada ke yang baca ke semua dah baca sebab aa, bahan ni ada di laman web ya yeah. laman web bahagian kemasukan aa, universiti awam Ya, yeah. ada ke cikgu Dila yang dah baca? Tak ha okey, jadi cikgu akan buat sepintas lalu je. Ya, sepintas lalu sebab kami pun ada membuat rakaman ya daripada sesi satu tadi yang cikgu buat secara penuh. Nanti kamu boleh tengok balik, boleh dengar balik. Ya, yang ni untuk sekali pintas saja. Ya, cikgu akan sentuh pengenalan dia dari mana asal usul UPU ya. Dia bertukar daripada UPU, BPKP, ya, BKPA ya. Sekarang ni BKPA. Tapi sebab daripada zaman cikgu dulu dah Sesuai dengan UPU. Jadi nak sebut BKPA tu macam pelik je. Orang akan sebut UPU juga. Tapi sebenarnya sekarang ni 2019 bahagian kemasukan pelajar IPTA. Okey fungsi dia. Ha ya yeah, peranan dia. Okey. Kamu nanti cikgu akan share dekat grup. Okey. Ya. Yeah. Ini cikgu rasa penting. Institusi ataupun agensi dua puluh universiti awam. Ya yeah, dan cikgu rasa sekarang ni pun kita ni bukanlah tak maklum ya berkaitan dengan logo-logo universiti awam. Jadi dua puluh universiti awam ni sahaja yang ada dalam UPU ya. Ada lagi tak universiti universiti awam yang tak tersenarai kat sini? Dan saya rasa ni dah cukup ya. Memang semua universiti yang ada universiti awam ya UTEM, UMT, UMK, UUM, UM, USM. Ha, ya. Zaman saya dulu sikit je. Ya zaman saya SPM dulu. Sikit je. Zaman saya kau tak silap UPM, UKM, USM, UM, UUM, UPSI, UIA, UITM ni zaman saya dulu bukan UITM. Zaman saya dulu ITM. Haa ya. Yang UTM itulah universiti-universiti yang ada pada zaman saya dahulu. Jadi masa tu pilihan memang tak banyak, jadi nak masuk universiti pun susah masa tu. Jadi saya pun tak ada rezeki lepas SPM nak masuk universiti, saya masuk universiti selepas STPM ya. Yeah? Sebab tu saya cakap hanya tujuh selepas SPM ni Memang berbeza ya Di antara satu sama lain ya Dia bukan arus perdana ya Kalau arus perdana tu macam kamu sekolah menengah lah kan Tingkatan satu naik tingkatan dua Lepas habis PT3 mesti naik tingkatan empat Bila dah lepas SPM ni haluan yang berbeza Ada pelajar yang cepat Ada pelajar yang lambat Tapi masing-masing insyaAllah akan berjaya Okay politeknik dalam UPU ada 36. puluh enam College community ada seratus empat ILKA seperti Institut Latihan Kemahiran Belia dan Sukan, Institusi Latihan Jabatan Tenaga Manusia, Bahagian Latihan Kemahiran Pertanian, Majlis Amanah Rakyat. Ya. Yeah. Jadi uh, sebenarnya kalau kita tengok trend, di kursus ni aa, tak semua pelajar dapat melanjutkan pengajian ke universiti awam. Ada juga di kalangan pelajar-pelajar kursus ni sambung belajar dekat politeknik ya yang cikgu buat saya makan lah. Ya politeknik pun ada yang aa, menjurus kepada kemahiran lah ya. Sebenarnya kemahiran Mahiran sekarang ni buat uh, tak silap cikgu ada berapa politeknik? 6 kot kalau tak silap politeknik premier yang menawarkan uh, asasi. Uh, jadi um, bukanlah politeknik ni untuk pelajar yang tak pandai ya jangan salah anggap. Sekarang ni semua dah dikira sama tarafnya. Okey, college community ya, college community ni sijil ke apa ya? Okey. Okey, kategori permohonan ni Ya, kamu jangan salah pilih. Ya, kamu adalah kategori A, SPM 2020 tahun semasa. Ya, walaupun kamu ambil peperiksaan SPM tu tahun 2021 tapi kamu diiktiraf sebagai SPM tahun 2020. Okey. Hmm, cikgu laju sikit sebab aa, yang ni basic umum yang kamu boleh tahu. Okey, ini adalah syarat-syarat am ya bagi calon lepasan SPM. Yang pertama sekali sebab kemasukan ke mana-mana institusi bawah BKPA ni mesti ada syarat am dan juga syarat khusus dia. Kalau syarat am dia yang pertama mestilah warga negara dan mempunyai nombor kad pengenalan dan my card sahaja. Maksudnya kamu aa, setakat ni yang cikgu tahu semua calon SPM Kusas 2020 semua adalah warga negara dan mempunyai kad pengenalan ya. Jadi kamu boleh mengemukakan permohonan. Maksudnya tak ada kecuali untuk kamu. Jadi untuk Universiti awam dan politeknik Premier tadi ya bahagian asasi kalau kamu nak mohon bidang bidang ataupun pengkhususan asasi sains, asasi sains hayat, asasi sains fizikal, asasi perundangan. inilah syarat-syarat am -syarat um dia. Pemohon mestilah memiliki sijil pelajaran Malaysia dengan mendapat sekurang-kurangnya 5 kepujian termasuk bahasa Melayu dan juga lulus sejarah. Maksudnya bahasa Melayu tu wajib dan juga sejarah tu lulus. Tapi lima tu kamu boleh campur termasuk bahasa Melayu tadi. Okey kalau kamu nak mohon diploma. Kalau diploma pemohon mestilah memiliki CJ pelajaran Malaysia dengan mendapat sekurang-kurangnya tiga kepujian. Ya. Yeah? Kamu boleh nampak kat sini. Kalau asasi tu standard dia lagi tinggi. Dia nak lima kepujian. Kalau diploma tu dia nak tiga kepujian termasuk bahasa Melayu dan juga lulus sejarah. Okey bagi kelayakan kemasukan ke politeknik konvensional, metro, college community dan juga LKA ya yeah, sekurang-kurangnya pemohon mendapat tiga kepujian lulus bahasa Melayu dan juga sejarah. Okey bagi CJ ya yeah, aa uh, pemohonan pemohon mestilah menduduki SPM dan boleh membaca, menulis dan mengira. Tapi nasihat saya kalau pelajar pelajar SBP ni biasanya asasi diploma lah ya. Yeah. Sebab nanti uh, nak naik apa orang kata ca cara nak naik tangga tu lambat kalau sijil ni dia kena pergi sijil diploma ijazah uh, dia akan ambil masa dia ikut tangga-tangga je -tangga kan macam cikgu biasa dia cakap dekat kelas-kelas kamu tahun lepas kan kalau SPM dia pergi asasi, dia boleh pergi ijazah. Diploma tiga tahun dia dah boleh dapat diploma, dia dah boleh bekerja. Ya diploma ni dia lebih khusus dalam bidang yang dipohon. Asasi ni orang kata dia masih umum dan dia macam matrikulasi. Cuma matrikulasi tu dia di bawah KPM. Asasi dia pengurusannya di bawah Universiti Awam. Kalau asasi sains hayat di UM, Maksudnya pengurusan asasi tu adalah berada di bawah Universiti Malaya. Kalau asasi undang-undang UKM, maksudnya kamu akan belajar asasi perundangan di UKM. Maksudnya dia diuruskan oleh Universiti Awam tersebut. Macam matrikulasi yang Cikgu Dila cakap tadi, matrikulasi tu diuruskan oleh pihak KPM. Nak senang cakap umpama dia macam ni lah. Asasi ni kaki kanan dah masuk sebelah kaki ke universiti. Ya, yeah, maksudnya macam Cik kata kalau dia dah UM, ha, ya, yeah, dia akan sambung belajar semasa ijazahnya nanti pun dalam UM. Ha, kalau matrikulasi dia akan mohon semula mengisi orang UPU untuk pergi ke mana-mana universiti awam, aa, bersaing dengan calon-calon STPM. Kan lah kalau tak silap. Dia akan bersaing bersama sebab ah Matrikulasi pun bawah KPM, STPM pun bawah KPM. Jadi kamu kena bersaing dari segi gerik purata kamu untuk melayakkan diri kamu masuk ke universiti awam selepas asasi ataupun STPM. Ya. Yeah. Okey. Ini adalah ha, yang cikgu kata tadi ya. Yeah. Ni tadi kalau kamu masuk matrikulasi kamu kena bersaing dengan SDPM punya calon. Nah ni nampak ni? Ya ada matrikulasi asasi dua puluh dua puluh dua puluh satu kan? Ha SDPM, STAM, ha persaingan kamu lagi banyaklah bila selepas matrikulasi tu. Ha. Okey muet ni biasanya kamu akan ambil semasa asasi pun atau dimatrikulasi lah. Ha ya. Okey ni syarat-syarat khas. Okey, syarat-syarat khas ni maksudnya kamu kena study dulu, kamu kena faham dulu ya berkaitan dengan salah satu bidang yang kamu nak ambil di mana-mana universiti awam ataupun politeknik ke apa ya. Okey, definisi dia kelayakan khas yang ditetapkan oleh setiap universiti awam, politeknik, college community ataupun ILKA bagi sesuatu program pengajian yang ditawarkan ya. Dia mesti ada dua syarat, syarat am dan juga syarat khusus. Ya, yeah? okey. Jadi syarat-syarat tu kat mana kamu boleh tengok? Ya, yeah? kalau yang dah teroka, kalau yang dah masuk lama web UPU online ataupun yang dah download UPU Pocket, mereka boleh buat rujukan berkaitan dengan syarat-syarat khas ni dalam e-panduan di portal UPU. Ya, yeah? dalam UPU Pocket pun dia ada sertakan berkaitan dengan kelayakan khas. Ya, yeah? okey. Masing-masing boleh uh, tengok rujuk di situ. Bagi perhatiannya, bagi program bertemu duga ataupun ujian Dia akan, bidang tersebut dia akan ada tanda hashtag Ya, dekat kos-kos tu kalau ada tanda ni Maksudnya itu adalah program bertemu duga ataupun ujian Kalau tak ada tanda ni, maksudnya program tu adalah program yang biasa Maksudnya yang tak ada apa-apa bertemu -apa duga ataupun ujian lah Okey, ini adalah penentuan aliran SPM, ya kalau kamu aa, nak ambil aliran untuk sains ya. Jadi jadi penentuannya empat daripada lima mata pelajaran apa dia yang diambil kira? Matematik, matematik tambahan, fizik dan juga kimia. Bagi yang kelima, mata pelajaran yang kelima tu kamu boleh buat pilihan ya, biologi atau mata pelajaran yang tersenarai di bawah ya. Tapi sekolah kita ni memang tak ada choice lah. Yang ada memang itu je lah. Melainkan yang ambil seni je. Ha, ya. Yeah. Pemohon yang tidak memenuhi komponen aliran sains secara automatik dimasukkan ke aliran sastra. Ya, yeah, tak ada pilihan. Okey, ni contoh penentuan aliran. Kamu boleh rujuk nanti. Bahan ni cikgu akan kongsi. Okey. Ha, ya. Yeah. Okey, ni dasar pemilihan pencapaian akademik. Dah, dah confirm-confirm lah ya. Yeah pencapaian akademik dalam peperiksaan, pencapaian dalam aktiviti core curriculum ya sebab pengiraan merit nanti 90% adalah pencapaian akademik. Ya 10% hanya pencapaian core curriculum. Maksudnya nanti walaupun kamu excellent macam mana pun dekat pencapaian akademik ni, dia akan tengok 10% kamu di markah koko bagi membolehkan pihak UPU membuat pilihan yang terbaik. Ha, ya. Jadi kat sini mungkin banyak pelajar akan seri Maksudnya, contohnya aa, pelajar yang mohon tu lima orang. Lima orang tu semua dapat A+. Sama, ya. Contohnya semua sembilan lah. Sembilan A+. Ya, lima-lima tu sembilan A+. Jadi, mana dia nak ambil untuk kos yang dia mohon tu, dia akan tengok pula koko. Ya, kemungkinan koko tu berbeza. Ya, yang seorang dapat lima, yang seorang dapat enam, yang seorang dapat tiga. Bila digabungkan dua-dua tu, maka keseluruhannya akan berbeza. Ya, jadi... Jadi di situlah pihak pengurusan, pihak pengambilan di UPU akan buat pilihan. Ya, kombinasi mata pelajaran, ya, grade mata pelajaran, uh, memenuhi syarat khas, ya, dia, dia tak sebut pun syarat am, syarat am tu memang dah confirm dah. Jadi syarat khas bidang yang kita minta tu pun kena memenuhi syarat dia. Lulus temuduga bagi program-program yang ada temuduga, program pengajian pilihan pemohon mengikut keutamaan, bilangan tempat yang disediakan. Ya, bilangan tempat ni pun agak terhad. Ya yeah, dia akan tengok senarai yang mohon ke satu-satu bidang tu ada berapa. Contoh yang memohon ke asasi sains Hayat UM. Yang memohon ada seribu. Tetapi tempat kosong yang ditawarkan untuk calon SPM tahun dua puluh dua puluh tahun dua puluh dua puluh hanya kepada tujuh ratus. Jadi yang layak seribu dia akan ambil tujuh ratus yang tertinggi sahaja. Ha, yang bakinya tu mungkin dia akan offer kepada pilihan yang kedua. Ya. Okey, pengiraan merit. Ha, ini kalau kamu nak kira pengiraan merit kamu secara manual. Ha, ini lagi pengiraan merit dia. Inilah grade markah dia. Sebab kalau tak silap saya tadi, ada yang mengajukan berkaitan dengan pengiraan merit. Okey, ni. Ha, Okey, ha, ni contoh pengiraan merit ya. Ini bagi aliran sastra. Kamu aliran sains. Ha. Inilah. Ha, nampak? Ya. Semua mata pelajaran A, semua mata pelajaran sains tidak A. Semua mata pelajaran sains A, semua mata pelajaran sains A kecuali fizik. Ha, ni lima mata pelajaran utama ya matematik. Tadi kan dah cakap kalau aliran sains dia mesti ambil matematik, matematik tambahan, fizik, kimia dan biologi bagi aliran sains. Ya maksudnya dia akan ambil ketiga apa empat hmm, ni memang wajib. dan satu ni pilihan lah. Okey. Kemudian aa maka akademik tadi dia dah campurkan semua ya. Kalau tengok maka akademik sembilan puluh tiga puluh okey dia dah persen kan jadi sembilan puluh persen. Kat bawah tu kamu tengok maka koko dia berbeza-beza kan? Ah, macam tu juga maka akademik. Berbeza-beza. Jadi bila tambahkan kamu boleh tengok. Walaupun semua mata pelajaran dia A, dia hanya dapat markah akademik 90%. Markah kokoh dia 2% daripada 10. Jadi bila ditambahkan dia 92 markah merit dia. Tetapi bagi pelajar yang empat ni, ya semua mata pelajaran sains A kecuali fizik, dia kalau ikutkan akademik dia 82 kan. Markah akademik dia lebih sikit daripada markah pelajar A. Tapi kamu tengok markah kokoh dia dia dapat full mark dekat markah koko dia 10%. Jadi walaupun markah akademik dia rendah tapi markah koko dia tinggi, tengok markah merit dia 92.5. Jadi maksudnya kat sini kamu kena dapat dua-dua tinggi lah. Koko pun kamu kena tinggi, akademik pun kamu kena tinggi. Kalau kamu betul-betul nak kos yang banyak persaingan. Ha, ya. Okey, yang ni STPM kalau tak silap saya, STPM Ada apa-apa soalan ke Cikgu Dila? Tak ada. tak ada lagi, okey Jangan tidur tau Cikgu tahu pukul 12 ni dah mengantuk dah, tengah hari dah Okey, permohonan UPU online Okey, permohonan UPU online, ya yeah. Mula, bukan mulai Tahun ini ya rezeki kamu, tuah kamu ya, hikmah kamu. Tahun ini UPU on, uh, nombor pin UPU kamu tak perlu beli beli. Maksudnya pihak Kementerian Pengajian Tinggi akan menanggung sepenuhnya bayaran proses UPU online bagi unique ID kepada semua pemohon. Kalau tak biasanya nombor unique ID ni kalau tak silap cikgu RM11.60 ke RM15.60. Sebelum ni lah Ha, jadi tahun ni kamu tak perlu Nak bersesak-sesak membeli nombor unit Apa semua, kamu diberi secara Percuma Rezeki kamu ya, tu yang cikgu kata Mungkin ada hikmahnya, jadi Itu salah satu hikmahnya lah, tak payah Nak beli nombor pin, ha, ya? semua boleh Isi secara percuma Okay, ini adalah uh, Apa UPU online sesi akademik Bagi 2021 uh, 2022, yeah? okay Sekarang ni kamu berada di fasa permohonan ya ha, kamu ni berada di fasa permohonan jadi tarikh buka untuk fasa permohonan ni adalah pada 4 hari bulan 1 sehingga 31 hari bulan 3 ya sebab memandangkan kamu berada di asrama kamu balik hari tu 20 hari bulan 1 cikgu tak pastilah dah ada yang mengisi ke waktu tu cikgu tak pasti tapi kalau ada yang belum mengisi sekarang ni kamu boleh berbuat demikian Ya. Yeah. Masih ada masa. Ya yeah, kalau ikutkan hari ni baru 23. Ada masa lagi. Jangan risau. Okey, bilangan pilihan ya. Yeah. Bilangan pilihan yang kamu wajib isi ya. Yeah. Kalau kamu dah buka buku borang UPU tu kamu perasan kamu ada 12 pilihan. Ya, yeah, ada 12 kotak ya. Yeah. 12 kotak pilihan yang uh, wajib isi 6 pilihan ya. Yeah. Sebenarnya maksud dia a uh, minimum. Minimum ke maksimum cikgu jelaskan. 6 tu minimum. Ha maksudnya minimum kena isi 6. Ya. Yeah? Tapi kamu jangan beranilah nak tanggung risiko. Sebab dia bagi 12, isi je 12 12 tu. Ya. Yeah? Kita jangan berani sangat nak tanggung risiko. Kita tak tahu cabaran-cabaran apa yang datang ya. Ah uh, duri apa apa rintangan yang datang. Jangan ambil risiko kamu isi 6 je. Ya. Yeah? Kamu isi lebih daripada enam. Penuhkanlah dua belas-dua belas pilihan yang ada tu. Ya tak ada salahnya pun kamu mengisi. Ya mungkin kita tak tahu rezeki kita di nombor sebelas ke, rezeki kita di nombor sepuluh ke, kita tak tahu. Tapi kalau kamu isi enam saja, enam-enam ni tak ada tempat untuk kamu ataupun kamu tak lepas tapisan di pihak uh, institusi, kamu akan Lepas macam tu lah maksudnya kamu tak akan ada pilihan seterusnya lah. Ha, dia akan berhenti sehingga enam. Tapi kalau kamu ada dua belas, pihak pengambilan pelajar dia akan pergi daripada satu pilihan kepada satu pilihan sehinggalah ke dua belas pilihan. Maksudnya peluang kamu lagi besar kalau kamu isi dua belas daripada kamu isi enam. Sebab tu cikgu kata jangan berani ambil risiko sangat kat sini. Okey, kemudian kedudukan pilihan program pengajian bertemu duga, ya. Untuk uh, peringatan, ya, kalau kamu minat, ya, cikgu tahu mungkin ada di kalangan kamu berminat, ya, dalam bidang bidang pendidikan, ya. Jadi pastikan bila kamu berminat di dalam bidang pendidikan, pastikan kotak pilihan satu hingga dua sahaja bagi program pengajian bertemu duga ke universiti awam. Contohnya tadi macam program ada pendidikan dekat UPSI Ada temuduga, ah ha, kamu masukkan di kotak pertama ataupun kedua Ataupun kamu nak beridam temuduga ke universiti Pendidikan UPM Ada temuduga, ah ha, maksudnya pilihan kotak satu dan dua Kamu tak boleh letak yang temuduga bahagian pendidikan tu dekat kotak nombor dua ha, belas yeah? Okey, bagi pilihan satu hingga empat Bah, program pengajian temuduga ke universiti awam, politeknik ataupun ilka. Ni bukan pendidikan. Macam saya kata tadi, contoh kamu ada program temuduga pendidikan satu 2 Kemudian 3, empat tu kamu boleh masukkan bagi pengajian temuduga juga ke universiti awam, politeknik ataupun ilka yang bukan pendidikan. Ya. Sebab nanti aa, bila kalau tak silap cikgu bilangan yang ada temuduga ya bagi lepasan SPM sebanyak 30 bidang ataupun 30 kursus. Jadi dalam 30 kursus tu kalau kamu berminat, kamu layak dan kamu menepati syarat-syarat khusus dia, kamu isikanlah dalam kotak berikut ni. Tapi kalau kamu tak ada minat bidang pendidikan, kamu boleh isi kotak satu sehingga kotak empat bagi program pengajian temuduga yang bukan pendidikan. Ya, yeah, okey. Tapi syarat tak ada. Okey, tarikh pilihan program pengajian. Ya, yeah, sekarang ni uh, line tengah panas, hotline uh, ya. Yeah. Sebab a uh, calon-calon SPM 2020, 2020 sudah mula buat uh, buat pilihan program pengajian. Ya, yeah. maksudnya yang 12 bidang tu lah, yang 12 pilihan, 12 bidang, 12 pilihan. Mulai 21 hari bulan 3 hingga 31 hari bulan 3. Ya. Yeah. Jadi ingat jangan terlepas tarikh ini. Kemudian tarikh temuduga dan bagi ujian yang mana mengisi aa, ruangan satu hingga empat tadi, mereka akan mula dipanggil untuk hadir ujian dan juga temuduga mulai April 2021 hingga Jun 2021. Maksudnya, kalau anda ada mohon pilihan satu sampai empat ni tadi, tapi anda tidak, tidak dipanggil untuk temuduga, maksudnya anda tak ada rezeki lah di situ mungkin anda akan dipilih ataupun ditawarkan untuk nanti selepas SPM untuk pilihan yang ke 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ha, ya masih ada lagi. Okey. Jangan berduka lara lah ya. SPM belum keluar lagi. Okey ini pula tadi adalah fasa permohonan. Kemudian ya bagi fasa pengemaskinian ya selepas tarikh 31 ni nanti 31 bulan 3 kamu dah tak boleh lagi nak akses UPU online kamu nak isi ke kamu nak kemaskini ke kamu nak apa dah tak boleh jadi UPU online ni akan ditutup ya akan ditutup buat sementara waktu bagi pihak UPU mengemaskini dan juga menyusun apa yang sepatutnya mereka buat Aa, dan mereka akan buka untuk fasa pengemaskinian. Ya, bagi fasa pengemaskinian akan dibuka 5 hari selepas keputusan SPM diumumkan. Maksudnya apa yang kamu buat pada masa ini, dia akan buka semula lagi selepas 5 hari keputusan SPM. Maksudnya dalam bulan Jun ya, dijangka bulan Jun keputusan SPM kamu keluar. Nanti dalam bulan Jun, lima hari selepas tarikh SPM diumumkan, dia akan buka balik. Dan pastikan semua pelajar yang memohon UPU online kena buka balik. Tengok balik permohonan kamu ya, untuk buat pengemaskinian. Ya, mungkin ada perubahan ya, sebab semasa ini keputusan SPM kamu yang sebenar akan dimasukkan di dalam borang tersebut. Ya macam sekarang ni kamu pakai PPT, kamu pakai percubaan kan. Jadi masa ni penyemaskinian taklah menggunakan keputusan SPM yang sebenar. Ya orang kata yang nyata, yang reality. Ha ya. Okey jadi pilihan program pengajian Ya, calon boleh mengemas kini semua pilihan program kecuali program pengajian yang telah dipanggil temuduga. Pada fasa kemas kini, tiada lagi pilihan program pengajian bertemuduga. Macam cikgu kata tadi lah, kalau kamu nak buat kemas kini pada masa tu, ya, contohnya kamu dapat keputusan yang lebih baik. Kamu boleh lagi tukar pilihan program yang kamu nak ambil. Ya, sebab tu kemas kini. Ya, dia bukan kalau kamu nak ambil tu kamu biar je tu tak. Maksudnya masa tu kalau kamu nak tukar tiba-tiba dapat hidayah ke, dapat ilham ke, dapat apa dapat mimpi ke, ha, kamu boleh tukar masa kemas kini. Cuma program-program yang bertemu duga je kamu tak boleh isi. Okay muat dokumen semakan keputusan tak ada itulah di fasa pengemas kinian. Okay tarikh hebahan kamu berjaya ke kamu tak berjaya, biasanya aa, pada norma baharu ni Kamu akan ketahui pada minggu ketiga Julai ha, Kamu kiralah, kamu buatlah dekat kalender tu bintang ke apa ke Minggu ketiga Julai 2021 Setuju terima, biasanya bila kamu ditawarkan Kamu akan ada satu butang ataupun satu item Setuju terima, jadi kamu kena Ambil tindakan ya, kamu kena terima ataupun tidak dalam masa 10 hari Ya, kalau kamu kata tunggulah, tunggulah aa, Tunggu keputusan lain ke aa, Maksudnya dalam masa 10 hari tu je Kamu ada masa untuk berfikir Ha ya, lepas 10 hari Kalau kamu tak tekan butang terima bermakna pihak UPU beranggap kamu Buat, aa, beranggapan bahawa kamu Tidak menerima tawaran mereka Mereka akan beri kepada orang yang membuat rayuan, ya, surat tawaran satu hari selepas hebahan rasmi maksudnya satu hari selepas ni lah minggu ketiga ni, contoh aa, tau apa, aa, hebahan tu dikeluarkan pada 10 hari bulan Julai, jadi 11 hari bulan Julai barulah kamu boleh aa, dapat ataupun mm, tengok, lihat surat tawaran selepas aa, hebahan rasmi tersebut, okey tempoh rayuan pun dalam masa 10 hari tu Ha, maksudnya kalau kamu ah ha, duka cita dimaklumkan biasalah kan kamu pun dulu nak masuk SBP macam tu kan tahniah anda ditawarkan anda diterima masuk ah ha, okey jadi begitu juga dengan UPU ni dia akan keluarkan hebahan begitu hmm tahniah ya duka cita dimaklumkan permohonan anda untuk ni tidak berjaya ya akan ada butang di bawah tu rayuan jadi teruslah buat rayuan dalam masa 10 hari okey bilangan pilihan Empat pilihan program bertemu ruga Ya macam sama juga Satu hingga dua Ya okay pendaftaran pelajar baru Dijangka tahun 2021 adalah pada Bulan Ogos ya Sebelum ni kebiasaannya bulan Jun Haa bulan Jun tu dah masuk belajar Ya sebab norma baru bulan Ogos Dan pendaftaran ni pun Kita tak tahu macam mana keadaannya Sama ada daftar secara online Ke daftar bersemuka kamu tunggulah Ya tunggu arahan selanjutnya Ya, itu bukan daripada sekolah lah, daripada tempat yang kamu diterima untuk sambung pelajaran. Okey. Okey, ini pilihan program pengajian ya. Kamu boleh tengok ya, pilihan satu ini, ini dalam bentuk jadual. Ha, ya, dalam bentuk jadual ni. Ha, ya, ni sikit. Ha, ni 14 panduan permohonan. Ya, dia dah macam bentuk S dah. Okey, 14 panduan permohonan ni bagi memudahkan kamu ya supaya kamu tak tersekat di tengah jalan ya kadang-kadang pelajar ni dia tak dia tak ikut panduan-panduan yang diberi ni dia terus pergi isi borang lepas tu nanti bila kat isi borang tu dia tak faham ah mula dia pening kepala jadi kamu kena ikut 14 panduan permohonan ni ya. Yang pertama, kamu kena layari dulu portal rasmi UPU ya di alamatnya upu.mohe.gov.my. Ya, jangan gopoh-gapah ya. Tak lari ke mana pun ya. Okey. Kemudian kamu pastikan kategori apa yang macam saya kata tadi, kategori A kan, SPM tahun semasa. Kemudian kamu masuk e panduan. Kamu tengok dulu, kamu lihat dulu, semak syarat kelayakan ya dekat e panduan tu ya. Maksudnya kamu buat ulang kaji lah ha, Ya macam tu juga kamu nak masuk periksa Ada kamu nak masuk periksa terus jawab kertas periksa tak kan Kamu buat ulang kaji dulu, kamu baca buku dulu ha, Macam tu juga maklumat-maklumat ni kamu kena cari dulu Ya yeah? jangan kamu main agak-agak aja Ya yeah? okey kemudian kamu kena kira merit kamu Ya yeah? sekarang ni kamu kena kira merit lah sebab sekarang ni aa, uh, Markah kamu ya yeah, sama ada kamu nak guna percubaan ke PPT ke PAT ke nak campur ke ha, Ah, yeah? ya Okey, kemudian kamu boleh buat semakan trend permohonan penawaran. Setiap bidang tu kamu boleh tengok. Ya, mm, trend permohonan dia macam mana. Ramai yang mohon ke, uh, tinggi ke, merit dia yang mohon ke, kamu boleh tengok. Semak laluan kerjaya. Ha? Semak laluan kerjaya ni pun kamu boleh tengok laluan-laluan kerjaya apa yang kamu boleh ikuti dengan keputusan yang kamu dapat. Ya, Isi barulah kamu boleh isi permohonan. UPU online ya. Isi, pastikan anda mengisi maklumat bertanda bintang dengan lengkap. Ya, macam aa, bertanda bintang ni biasanya dia ada bintang merah kan. Aa, yang bertanda bintang tu memang kamu kena isi, kena lengkapkan. Kalau tak kamu tak boleh pergi ke muka surat seterusnya. Okey, pilihan 12 pilihan mengikut keutamaan ya. Jangan ambil risiko, memang wajib isi 6, tapi kalau kamu isi 12 lagi Bagus. Okey. Lengkapkan borang permohonan. Klik butang simpan. Maksudnya dah selesai kamu isi semua item contohnya ada lima lima belas muka surat. Ha ya? Tapi saya rasa tak ada yang sebanyak tu kot. Ya berapa muka surat? Kamu dah selesai, kamu dah puas hati ya? Kamu dah apa? Klik butang simpan. Ha saya rasa klik butang simpan ni sama maksudnya kamu hantar. Ha macam lah. Ya, yeah, dia simpan hantar. Maksudnya bila kamu dah klik butang simpan, automatik borang kamu tu telah dihantar ke pihak UPU. Tapi kalau kamu tak klik butang simpan, maksudnya borang kamu tu masih apa? draft ya. Yeah. Ha, sekarang ni sistem kalau kita WhatsApp ke apa kita tak tekan hantar dia draft kan. Ha umpamanya macam tulah dekat UPU ni pun kalau kamu isi borang, kamu tak tekan butang simpan. Aa, macam itulah dia masih dalam draft je. Ha, jadi apa-apa hal pun kamu dah buat semakan, kamu dah kemas kini, kamu dah puas hati. Sebelum 31 3 tu, kamu kena klik butang simpan. Okay, bila dah klik butang simpan, barulah kamu cetak permohonan kamu tu. Jangan setiap kali kamu buat, kamu cetak. Ha, nanti membazir kertas tu. Jadi bila kamu dah klik butang simpan, baru kamu cetak. Apa tujuan cikgu suruh cetak? Ya, yeah. tujuannya supaya apabila berlaku sesuatu masalah Ya, yeah. apabila kamu semak sistem tak keluar nama ke Kamu semak sistem tak ada nama ke Kamu boleh berhubung semula dengan pihak UPU Untuk menyatakan yang kamu telah isi borang tersebut ha, Ya, yeah. kita tak tahu Dengan sistem ni kadang-kadang boleh tercici nama Kadang-kadang nama tak ada dalam sistem Tak boleh masuk Ialah sebab kamu ni sekarang mengisi Nanti tak lama lagi pihak apa calon-calon uh, lepasan STPM pun nak mengisi. Ah uh, ya? jadi kita tak tahu masalah dengan sistem. Jadi lebih baik selepas kamu klik butang simpan, kamu cetaklah slip permohonan kamu itu untuk kamu simpan ya, backup untuk apa-apa yang berlaku. Ya, simpan slip permohonan sebagai bukti permohonan telah dibuat ya. Maksudnya kamu simpanlah dekat drive kamu ya, dekat handphone kamu ke kamu simpan sebagai bukti kamu telah mengisi. Sebab apa-apa berlaku pun jika nama tak ada dalam sistem ke apa, pihak UPU akan tanya kamu. Ada tak kamu simpan apa-apa salinan? Ha, dia akan tanya juga. Sebab dia akan cakap dalam sistem nama memang tak ada. Ha, tapi kalau kamu boleh buktikan yang kamu telah mengisi borang tersebut, mungkin pihak UPU boleh menerima ya alasan yang kamu beri tersebut. Eh, sebab tu kepentingan kamu menyimpan. Kalau kamu tak simpan slip, tak simpan permohonan, kamu nak tunjukkan bukti apa? Ha, ya, yeah? okey. Saya makan, saya makan dan kemas kini permohonan adalah tanpa had. Jangan tunggu sam sampai saat akhir. Kalau sebelum ni takut nak isi sebab ada had. Pelajar had calon boleh isi tiga kali je. Lebih tiga kali kena blok. Ha, tu sebelum ni. Tapi untuk tahun 20, 21 ni tiada had. Kau nak buat 10 kali, kau nak buat 30 kali, kau nak tengok setiap hari pun tak ada masalah. Jadi jangan tunggu saat akhir baru kamu nak buat semakan dan kemas kini. Kalau kamu buat awal-awal ada masalah, senang kita nak ambil tindakan. Okey, apa soalannya? Ada soalan, cikgu. Pilihan satu dan dua Memang perlu pilih pendidikan ke? Jika pilih bukan pendidikan bagaimana pula? Okey dari Putri Afika. Okey. Sekejap. Hmm. Okey, dengar. Boleh? Okey. Macam ni. Aa, sebenarnya ruangan satu dua tu memang untuk yang minat pendidikan. Tetapi contohlah dia tak minat pun pendidikan. Dia tak ada pun nak pergi kursus-kursus yang bertemu duga. Tak apa, boleh isi apa-apa saja bidang yang kamu nak ambil tu daripada nombor satu sampai nombor dua belas pun tak ada masalah. Tetapi kalau calon tu dia ada bidang atau khusus yang melalui temuduga. Ha, ya? Yeah? Dia nak jadi cikgu. Dia memang kena isi kolom satu dua je lah. Ya? Yeah? Yang bertemuduga. Tapi dia tak nak pendidikan. Dia nak jadi Uh, apa dia ada memohon untuk kursus temuduga bukan pendidikan dia hanya boleh isi kotak satu hingga empat. Itu yang ditetapkan. Tetapi kalau tak ada langsung program ataupun kursus yang dia mohon tu, tak ada kursus-kursus yang bertemu duga. Maksudnya kursus biasa je lah. Ha, maksudnya takkan awak nak kosongkan kotak satu, dua, tiga, empat tu. Awak isilah daripada kotak nombor satu. Nombor dua bidang yang awak nak minta tu. Boleh Putri? Faham tak? Yang lain faham tak? Faham tak? Respon? Okey. Jadi itu tadi adalah kotak-kotak yang diperuntukkan bagi yang berminat. Tapi kalau dia tak ada berkaitan dengan pendidikan, tak ada berkaitan dengan temuduga, kamu isilah daripada nombor satu. Ha, jangan biarkan kotak satu tu kosong. Ha, Okey. Jadi cikgu boleh teruskan lagi. Okey. Pemilihan. Ya. Yeah, pemilihan melepasi syarat am, um, syarat khas, ya, agen bagi program institusi agensi, ya, program yang minat. Pilihan program mengikut keutamaan, wujud kaunselor, pelbagai pilihan bidang dan institusi agensi. Ya, macam pelbagai bidang, pelbagai kan bidang yang kamu mohon. Maksudnya dalam 12 pilihan tu, ya, cikgu tak galakkan pun kamu isi 12-12 tu daripada universiti yang sama. Ha, ya. Contohnya uh, asasi sains hayat kan. Kamu carilah asasi sains hayat UM, asasi sains hayat UKM, asasi sains hayat UIA kan. Itu dah tiga. Maksudnya pelbagai kan pilihan dalam bidang tersebut. Jangan satu universiti je. Sebab kamu kena risiko kamu penempatan lah. Takut penempatan terhad kita tak tahu universiti lain tu dia ambil ramai ke sikit kan calon-calon untuk pelajar-pelajar dia kan. Ha, jadi pelbagaikan pilihan bidang dan juga institusi. Okey ni contohnya tadi kenapa cikgu suruh kamu minta 12. Kamu isi 12. Ha, inilah yang macam cikgu kata risiko-risikonya. Kalau kamu pilih sampai 6. Ha, ya macam calon ni. Ya. Dia ambil Pemohon disusun mengikut ranking berdasarkan markah merit yang paling tinggi hinggalah yang paling rendah. Ya. Yeah? Kamu tengok, dia akhirnya berjaya ditawarkan pada pilihan yang ke-12 baru dia dapat. Kita tak tahulah pilihan 12 ni apa yang dia mohonkan. Tapi kalau kita tengok pilihan satu dia, syarat dia sampai, syarat dia capai. Tapi kekosongan tempat yang dia nak tu tak ada. Maksudnya universiti yang dia minta tu tak ada. Ya. Yeah? Kemudian ujian temuduga memang ambil program yang tak ada ujian temuduga lah. Keputusan tak dapat lah sebab syarat dapat tempat tak ada. Jadi dia nak duduk kat mana kan kalau kita tawarkan. ah ha, kalau pihak UPU tawarkan, saya silap cikgu. Saya pula macam saya menguruskan pengambilan ni. Tak, maksudnya pihak BKPA tu nak tawarkan kamu tapi tempat tak ada. Jadi kamu nak tinggal kat mana? Ah ha, jadi dia akan berpindah ke pilihan kedua kamu. Bila pilihan kedua pula, dia tengok, okay syarat capai Tempat ada, okay dua dah lepas dah Tapi Temu duga dia tak lepas Dia ambil bidang yang bertemuduga duga kan dekat nombor dua ni kan Ah, ha? bidang temu duga Tak lepas pula Fail dekat temu duga Jadi keputusan tak dapat. Okey. Pilihan yang ketiga. Dia pergi pula pilihan pertama kedua dah gagal dah. Dia pergi pula pilihan calon yang ketiga ni. Yang diletak. Okey. Syarat pun penuh. Syarat dapat. Syarat capai. Kosong tempat tak ada. Ya. Yeah. temu temuduga lulus. Dia pun tak ditawarkan. Sebab tak ada tempat. Macam mana dia nak ditawarkan? Ha ya. Yeah. Okey. Pergi pula ke pilihan keempat. Pilihan keempat dia hanya menepati syarat sahaja. Tempat pun tak ada. Kamu boleh tengok-tengok-tengok semua. Tetapi Alhamdulillah memang rezeki dia ada untuk belajar di Universiti Awam. Tengok pada pilihan yang ke-12 ya yang akhir sekali. Kamu tengok ya syarat dia capai. Tempat pengkosong Alhamdulillah ada tempat penempatan dia. Keputusan dapat. Dia nak ni semua dapat. Ya. ya sebab tu cikgu kata jangan ambil risiko sampai 6. Kalau ambil risiko sampai 6. Yang enam tu pun kamu tak dapat, dia nak pergi mana lagi? Sebab yang kat sini kamu dah tak ada pilihan. Ha, sampai sini jawapannya duka cita dimaklumkan. Pilih apa, apa pemilihan anda ke mana-mana universiti tidak berjaya. Kan? Sebab tu cikgu kata muat sampai 12 pilihan. Tak ada rezeki sampai 12 barulah kita buat rayuannya. Okey proses pemilihan. Ha, nah, tengok ni. Ni pun sama juga. Ya? Yeah. Ha, Okey. Okey ni a uh, berjaya versus gagal. Biasalah kan. Ha, kamu boleh tengok nanti kamu boleh baca. Ha ya laluan khas ni ini keistimewaan lah. Ya yeah, keistimewaan yang biasa diberikan kepada golongan B40, orang asli, atlet, OKU. Ha ini ada keistimewaan tambahan. Kalau kita rakyat-rakyat biasa ni kita bersaing biasalah. Ha, okey, keputusan rayuan. Okey, boleh buat saya makan di sini. Ya. Yeah. Okey, rayuan dalam masa 10 hari. Ha, ya. Yeah. Okey, yang ni pun kamu boleh tengok. Cikgu tak nak sentuh sangat. Okey, ha ni. Okey, okay. kiraan makan merit dan trend penawaran. Boleh tengok. Ha, ni pun nanti kamu boleh tengok. Okey, dashboard. Ha, ini adalah dashboard utama untuk kamu mengisi borang UPU. Ini pengiraan merit. Ya, yang ni pun kamu boleh tengok paparan trend pemohonan ni. Ya, ni yang cikgu cakap tadi. Trend pemohonan penawaran ni lepas STP. Ada ke lepasan SPM? Ha, dia bagi, dia kongsi yang lepas STP. Ha, ya. Kamu boleh masukkan kat sini kan. Contohnya kamu nak tengok universiti apa. Ha, masukkan justi apa, nama programnya apa, dia akan keluar, bawah ni dia akan keluar otomatik ha, Dia akan keluar otomatik bawah ni, ya yeah? Kamu tengok, purata merit calon yang ditawarkan mesti dapat 92% ke atas Kalau merit yang kamu dapat cuma 91.9 Kamu tidak berjaya, mesti 92, maksudnya persaingan tu sangat tinggi lah Haa ya yeah? Ha, ni universiti ikut kluster, bukan covid dia ada kluster, universiti pun ada cluster ha, Ni kluster komprehensif, teknikal, berfokus, penyelidikan, Islam ha, ya. Yeah. Ha, ni tadi macam cikgu kata Penawaran program lepasan SPM melalui UPU online ya. Yeah. Jumlahnya ada 505 program Banyak tu 500 ha, Yang kamu nak buat pilihan 12 je Je kan? Je. Ha. Tapi persaingan kamu kena tengok. Ha. ha ya. Yeah. Okey, 30 program pengajian bertemu duga. Dan bakinya 475 program tidak bertemu duga. Pilih, pilih, pilih. Ha, ya, yeah. jangan tak memilih. Ha, ini kamu tengoklah. Ini bidang-bidang yang popular. Ha, ya. Yeah. Perubatan, pergigian, farmasi, perakaunan, undang-undang, kejuteraan, ya. Yeah kamu kena tengok lah, kamu kena survey ya. Kejaya pada masa akan datang ni, kejaya apa yang diperlukan lagi. Ha, ya. Sebab kamu kena bersaing untuk mendapat kerja lepas habis belajar. Bukan kamu hanya belajar je kan. Semua orang dah ada sasaran dia. Lepas habis belajar nak kerja apa kan. Dia bukan hanya setakat belajar je. Jadi kamu kena tengok bidang-bidang yang kamu nak ambil. Ha, ya. Okey. Ha, ni Okay ya. Ni pastikan ya langkah seterusnya hashtag satu anda sudah tahu program yang sesuai berdasarkan homework. ya Berdasarkan kajian yang dibuat. Ha, bukan isi-isi je. Susun pilihan mengikut keutamaan ha, isi dua belas pilihan program pengajian simpan. Ha, tengok ya walaupun wajib isi enam kat sini dia tulis isi dua tak belas. Nak, tak nak risiko. Ha, ya Okay ni hebahan di media sosial Facebook, Instagram, Telegram haa Okey, ha ni. Semua ada. Ha ini kalau kamu ada sebarang masalah. Ya. Kalau kami tak boleh jawab ke, kalau kami tak boleh membantu ke, kamu boleh tanya dekat hotline ni. Ha ya, insya-Allah kalau kamu ada rezeki, ha, mereka akan jawab isu permasalahan kamu. Ha, ataupun kamu boleh masuk maklum balas pelanggan ke ya ha, Kamu tanyalah dekat tu Mungkin yang menguruskan ni adalah orang-orang yang mahir dalam bidang UPU online Okey sekian terima kasih. Okey untuk penerangan taklimat ni dah selesai. Okey manual ni pun nanti cikgu akan share dengan kamu. Ya. Yeah. Okey uh, manual ni kamu boleh tengok sendiri kot ya. Yeah. Yang cikgu nak ni nak cuba share yang ni. Eh kat mana tadi? Bukan yang ni. Hmm. Okey okay, ha ni. Okay, hmm. Uh. Okey, yang ni. Ya. Yeah. Sebab sebenarnya cikgu tak boleh nak tengok borang kamu. Kamu je yang boleh tengok borang kamu. Jadi sekarang ni cikgu boleh bantu sebab tadi soalan siapa Aisyah siapa? Yang dia tanya pengiraan Mary je. Siapa tuannya tadi? Ha ya kan ada markah merit markah merit tu dia memang dah kirakan ke kalau dia tak kirakan markah merit tu nak letak dekat mana ah ha, kat sini ya Aisyah kamu pergi type ni ya portal rasmi bahagian kemasukan ah ha, kat sini ada utama ada permohonan ada panduan calon aktiviti BKPA, senarai institusi dan lain-lain okey jadi dekat ni kamu pergi dekat panduan calon ni saya rasa dekat borang UPU kamu tu pun boleh nak kira mari. Ha ya. Yeah? Okey, ah ha, ambil ni. Ha kan, contoh ni. Kamu lepasan lepasan SPM aliran sains. Ha okey, kamu tekan kan? Ah, ha, dia keluarlah macam ni. Ha ya. Ah, ha, dia keluar macam ni. Aisyah nampak Aisyah? Ha. Nampak ni dia keluar macam ni. Okey, jadi kamu masukkanlah. Kalau aliran sains dia kena matematik tambahan. Kamu letaklah matematik, matematik tambahan kamu apa? Ha? A plus A, A minus A plus. Okey, contoh. kimia. Ha, masukkan markah dia apa? Matematik ni. Apa markah dia? Fizik apa? Okey. Kemudian kat sini, satu subjek sains selain di atas. Ha, kan? Ha, ni. Kamu letaklah. Maksudnya selain daripada empat subjek kat atas. Contohlah kita nak ambil apa. Sekolah kita, kita ada biologi. Okey, biologi awak dapat apa? Kita letaklah A. Kan? Okey, subjek terbaik. Selain lima subjek di atas. Apa? Selain daripada atas, kita ambil apa lagi yang ada kat sekolah yang kamu ambil? Ha. Pendidikan Islam. Ha kan? Dapat A+. Okey, dua subjek terbaik selain lima subjek di atas. Apa lagi? Ha. Pendidikan Islam. Selain pendidikan Islam, oh. sejarah kan. Ha nah, tengok S. S. Uh, ha ni, sejarah dapat A+. Lagi, apa lagi? Subjek yang ada. Apa lagi ha, subjek yang ada? sejarah Guys, salam. Apa lagi cikgu dilah lupa dah subjek orang ni. Apa lagi subjek kamu? Bahasa Melayu. Ha, cikgu pun dah lupa dah. Ha, Bahasa Melayu boleh pun. Ha, mana Bahasa Melayu? Bahasa Arab tak ada pula Bahasa Melayu kat sini. Tahu oh, ni bahasa Melayu. Okey, bahasa Melayu A+. Okey, markah koko. Berapa markah koko? Hmm? Berapa makan koko kamu? Bagi? Sampai berapa ni? Aje tak makan koko? Sepuluh. Oh, bagi full mark kau ya kecil okay, kita tengok, sepuluh. Ha, tak apa bagi makan penuh lah, ha, sepuluh. Ha, tak apa, dia nak sepuluh, okey. Sepuluh apa Kita tekan lah, kira. Ha. Ha, ni nampak atas ni, makan merit anda adalah sembilan puluh lapan lima kosong. Inilah makan merit kamu. Ha, tak payah pening-pening kepala kamu nak kira, nak tolak, nak tambah. Masukkan je dalam sini, kira je dalam sini. Boleh tak? Nampak tak macam mana cara nak kira merit? Nampak Boleh? Haa jadi Sebelum kamu isi borang UPU kamu tu kamu kira dulu merit kamu ha, Jadi nanti dalam borang UPU tu kamu tinggal masukkanlah markah merit berapa Haa nampak dia akan berubah kat sini kan contohlah kita buat Budak yang lemah lah pula kan Haa kita buat demo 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 okey B Okey chemistry ada apa-apa? B. C. C. kesiannya. Okey, matematik kita bagilah. Matematik matematik moden je kan. A. Okey, fizik. Fizik kita bagi B. Okey, bio. Bio, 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 bio. Bio kita bagi A minus. Pendidikan Islam A plus lah. Sejarah. Sejarah ni kita bagi bila. Okay, bahasa Melayu A lah. Takkanlah bahasa Melayu tak boleh dapat A kan? Okay, P koko dia. Kita bagilah. Hanya 9.00. ambillah lah 9.00. Budak kursus kan aktif. Mana ada budak kursus tidur? Okay, budak kursus. Kita bagi 9 lah. Ah, okay. kita kira. Berapa je? Ha, 78.50 ha. Jadi kat situ lah Maksudnya Kamu tak payah kira manual Sistem dah ada Tolong kirakan untuk kamu Ya yeah, Okay Jadi kamu dah jelas di sini Ya yeah. Kamu boleh teroka lagi Ya yeah. Kamu boleh teroka kat sini Ya yeah, permohonan, Ya yeah. ha, Apa Senarai institusi Agensi kamu boleh tira, tengok kat sini, kamu boleh tengok dekat dashboard kamu UPU tu pun Dah ada kan kalau tak silap cikgu kan Betul? Cuma kamu kena troker, cuma kamu kena tengok satu per satu Okay, ada apa-apa lagi persoalan? Ya, yeah. dah hampir pukul 1 Ada nak tanya apa-apa lagi tak? Afrida tak ada. Faham ya? Faham. Ah, ha, bagus. Okey. Semua dah isi ke ni? Semua dah isi matrik? Semua dah isi ni UPU? Dah. Alhamdulillah. Okey. Okay, jadi sebelum selesai. Ini adalah uh, apa? Adalah perkara yang penting juga untuk kamu ingat. Biasalah manusia ni kan tak lepas daripada lupa kan. Mana saya nak share. Tak keluar. Okey kejap ya. Ter stop. Okey, saya tunjukkan. Ha, ini adalah tarikh-tarikh penting. Ya, kalau perlu print kamu print, kalau perlu tulis kamu tulis. Ya, tarikh-tarikh penting bagi permohonan kematrikulasi 15 hari bulan 3 hingga 15 hari bulan 4. Ya. Untuk IPG, PPS, PISMP, PPC pun 15 hari bulan 3 hingga 15 hari bulan 4, ya, sebulan. UPU 21 hari bulan 3 hingga 31 hari bulan 3. Ya, jangan kamu ingat oh semua tutup 15 hari bulan 4. Tak. Ya, UPU 31 hari bulan 3 dah tutup. Ya, jangan terlepas tarikh-tarikh berikut. Sebab kalau kamu terlepas, kamu menangis macam mana pun tak boleh nak tolong. Sebab dia akan tutup, dia tutuplah. Ha, dia tak kisah kau isi ke, kau tak isi ke, aa, kau terlupa ke, aa, kau apa ke, aa, semua tak ada. Maksudnya awak terlepas, aa, cuba balik tahun depan. Itu je lah. Ya. Jadi tarikh-tarikh ni kamu kena ingat dan kamu kena pastikan borang-borang kamu telah selesai kamu hantar sehingga tarikh berikut. Jadi aa, itu sahaja perkongsian daripada kami ya. Unit bimbingan kaunseling ya. Mudah-mudahan ya kamu dapatlah ha, kecerahan ya. Aa, makluman ya. Aa, boleh bantu kamu ya supaya kamu tak tercari-cari ataupun tak teraba-raba ya. Ha, macam mana nak isi borang UPU ya. Jadi lepas ni uh, tak adalah masalah cikgu tak boleh nak masuk nak isi borang metrik, nombor nombor apa nombor daftar SPM tak boleh masuk. Ha, ya maksudnya kamu tak study habis. Ya yeah? cikgu UPU kenapa senarai yang saya letakkan uh, ni tak ada. Kenapa asasi ni tak ada. Ha, ya yeah? sebab senarai-senarai tu akan keluar berdasarkan keputusan ataupun markah merit yang kamu masukkan. Ha, jadi dia tak akan keluar 500 tu semua dalam kotak kamu tu. Dia akan keluar berdasarkan saringan yang kamu buat, berdasarkan keputusan akademik dan juga kurikulum. Maksudnya markah merit yang kamu masukkan. Kalau markahnya tinggi, banyaklah bidang ataupun pengurusan yang kamu boleh pilih. Kalau markah merit kamu dapat rendah, ya, markah hukum, markah akademik tu bila campur dapat merit yang rendah, maka sikitlah bidang pengkhususannya yang akan keluar ya namun begitu kamu jangan susah hati ya untuk buat masa ini memang dia berdasarkan keputusan yang sedia ada finally ya yang final nanti ya Aa, keputusan SPM juga yang dia akan ambil kira ya untuk keputusan sekarang ni dia hanya membolehkan kamu membuat mengisi borang permohonan sebab kalau tak ada markah keputusan peperiksaan kamu tak boleh nak isi UPU Ya, jadi sekarang ni aa, keputusan peperiksaan yang ada tu hanyalah untuk sementara waktu sebelum keputusan SPM sebenar keluar. Sebab tu dalam selepas lima hari dia akan buka balik UPU online ni untuk kamu kemas kini permohonan kamu balik. Jangan lupa ya selepas lima hari keputusan diumumkan kamu semak balik ke permohonan kamu ke UPU. Ada kemungkinan ada perubahan ya bidang-bidang yang kamu mohon tu ya sama ada kamu layak untuk memohon ataupun tidak. Jadi kamu boleh kemas kini balik, kamu boleh ubah balik permohonan kamu tersebut berdasarkan keputusan SPM ya. Sebab SPM tu yang sebenar, yang realitinya. Pihak UPU akan tawarkan kamu berdasarkan merit SPM nanti yang sekarang ni umpamanya untuk sementara waktu sahaja. Ya kita doa yang baik-baik ya supaya semua keputusan peperiksaan kamu nanti akan dapat sesuatu keputusan yang cemerlang. Ya kami berharap, kami berdoa semua anak-anak murid kamu tingkatan 5 ya SPM 2020 dapat melanjutkan pelajaran ke bidang ataupun ke institusi pengajian yang lebih tinggi. Ya, jadi ada apa-apa lagi tak yang nak tanya sebelum saya tutup dan saya serahkan kepada Cikgu Mazira semula? Haris nak tanya ke? Tak ada. Tak ada. Ingatkan Haris nak bercakap ke, nak tanya ke ya? Okay, kami juga akan share ya nanti recording kami ya Akis kan buat record kan, ha, recording kami kami akan share juga Dekat YouTube, kamu boleh ulang balik, boleh tengok ya Ya, jadi harapan saya, harapan kami semua selepas ni tak adalah uh, Soalan yang pelik-pelik lah, macam mana nak masuk lagi tu Harap dah tak adalah soalan macam mana nak masuk Ha, cuma masalah nak mengisi tu mungkinlah. lah ha, ya, Jadi harapan kami itu saja jadi saya serahkan semula kepada Cikgu Maizira untuk meneruskannya. Bye, sekian. Terima kasih. Okay, terima kasih pada Cikgu Alwani atas taklimat UPU yang diberikan sebentar tadi. Kami di pihak UBK, Unit bimbingan dan Kaunseling sangat berharap dengan taklimat yang diberikan dapat membantu kamu membuat pengisian UPU dengan sempurna dan dapat memilih jurusan yang terbaik Berdasarkan rezeki SPM dan juga minat Namun begitu, jangan lupa sebelum mengisi Sebelum membuat pilihan, kamu kena rajin um, Cari info-info uh, berkaitan peluang kerjaya pada masa hadapan supaya kamu um, Tak rasa sebesarlah untuk mengisi jurusan yang kamu pilih Okey, um, banyak info-info yang dilaman web yang berkaitan jurusan UPU dan Kejaya. Janji kamu rajin untuk mencari Info tersebut. Okey, terima kasih kepada semua partisipan hari ini. Semoga uh, kamu mendapat manfaat yang terbaiklah daripada sesi taklimat hari ini. Okey, dengan dengan itu, cikgu tamatkan program taklimat UPU dan matrikulasi pada hari ini dengan tasbih kafarah dan surah al-Asr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan bye semua jumpa lagi.